Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Mazmin dan saya adalah seorang baker dan trainer. Saya telah melibatkan diri dalam bidang ini selama lebih 15 tahun. Pelajar-pelajar saya terdiri daripada pelbagai lapisan. Ada yang belajar baking untuk kepuasan diri sendiri dan ada yang belajar untuk menceburkan diri dan memulakan bisnes mereka sendiri dari rumah. Dan walaupun ada yang telah menceburkan diri dalam bidang baking yang lama, mereka akan belajar sistem saya kerana ini akan membantu mereka untuk menjadi lebih sistematik dalam bisnes mereka dan boleh menjadikan bisnes mereka lebih stabil. Jadi, di sini saya akan ajar anda bagaimana caranya walaupun anda mulakan bisnes makanan yang kecil sama ada biskut, kek ataupun pastry ataupun catering dari rumah, anda masih boleh lagi jadi setanding dengan mereka yang di luar sana. Ramai pelajar saya yang telah berjaya hanya dengan memulakan bisnes dari rumah. Dalam kursus ini, saya akan ajar anda beberapa perkara yang penting untuk memulakan bisnes bakery daripada asas, rancangan perniagaan, cara anda uruskan bahan dan supplier, sistem filing kita, dokumen dan antara yang paling penting ialah costing kita. Dan juga saya akan bagi anda tips dan bonus resipi yang pelbagai jenis. Saksikan saya di Ruang Cikgu.